Assalamualaikum semua. Hari ni 24 hari bulan 11 noh. Alhamdulillah kita dapat satu lagi masuk dedak DPB. Dedak penggalak burung di kawasan Sungai Lalang. Sungai Lalang, Sungai Petani Kedah. Tu. Ni kedai Asiong. Asiong, kedai Asiong, pusat akuarium. Okey. Dia burung ada, ikan ada, sangkak-sangkak, barang-barang keperluan semua ada. Nampak burung dia banyak. Macam-macam ada. Kawan-kawan boleh mai. Muai cacing pun ada, merabut tekukuk pun ada noh. Kita boleh tengok kedai dah macam-macam ada. Ikan pun ada. Noh, rancak kedai ni, kedai lama, kedai lama. Tangkap banyak kedai lama. Macam-macam ikan boleh pilih kat sini noh. Macam-macam ikan ada boleh pilih kat sini. Ikan kalui ada, gapi ada. Ikan mas ada noh. Ikan laga pun ada. Macam-macam barang ada. Ni tokek kedai dah. Tokek baik punya. Barang-barang alat-alat pancing, mata kail apa semua dah. Boleh main tengok sini. Macam-macam barang-barang keperluan. Ni ikan laga pun banyak kat dia. Macam-macam, boleh main tengok. Buah kapok buah ada tu minta beli lah. Anak buah cacing pun banyak kadang musim-musim. Tu makanan ikan, anak ikan. Tu kelisa buah dah. MGBB. Kutu ayak pun ada sini, siap. Macam-macam ada. Komplit. Mai lah bagi ramai-ramai sini. Macam-macam keperluan dah noh. Ulat besar, ulat kecil, cengkerik apa semua ada lah. Mai noh.